Bolehkah perkara 153 perlembagaan iaitu hak istimewa orang Melayu tergugat? Menurut Profesor Madya Dr. Nazri Muslim dalam tulisannya Bagaimana Hak Istimewa Melayu Boleh Tergugat menyatakan, jelas hujah yang menyatakan hak orang Melayu tidak tergugat di dalam perlembagaan adalah benar apabila ianya dikaitkan dengan pemindaan dan pemansuhan perkara berkaitannya dalam perlembagaan. Ini kerana untuk meminda atau memansuhkan 153 memerlukan dua syarat. Pertama, mendapat persetujuan 2/3 ahli parlimen. Kedua, mendapat persetujuan Majlis Raja-Raja. Katanya lagi, ternyata kegusaran dalam pemikiran rakyat Malaysia bahawa kedudukan Melayu akan tergugat dan terancam adalah kurang tepat dan bersifat persepsi semata-mata kerana mustahil ia dimansuhkan dalam perlembagaan melalui undi 2/3 di parlimen. Diandaikan kerajaan memerintah mempunyai undi majoriti 2/3 juga, peruntukan hak istimewa orang Melayu tetap sukar untuk dipinda atau dihapuskan kerana perlu mendapat perkenan Majlis Raja-Raja. Namun katanya, dari segi pelaksanaan dan operasi, ia boleh berlaku seperti sistem meritokrasi boleh menggantikan keistimewaan kemasukan orang Melayu ke universiti awam selain mengubah kuota 10% untuk bukan Melayu di Kolej Matrikulasi dan Maktab Rendah Sain Mara MRSM. Oleh itu hujah ia, yakni perlembagaan boleh tergugat juga benar jika melihat dari aspek pelaksanaan dan pengoperasian. Inilah yang dinyatakan oleh Dr. Nazri Muslim dalam Berita Harian pada 11 Ogos 2018. Dia merupakan pensyarah Pusat Citra Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Perbincangan ini bukanlah menyatakan perlembagaan negara ini sudah tergugat, tetapi lebih kepada seruan mari semua pihak menjaga kerukunan dan kestabilan negara ini. Usas Pro, Assalamualaikum.